dengan tiga produk yang aku beli ni. Mana mana tak pilih? Masak, sayur. Tapi tak akan nyatakan harga yang akan ingat untuk sekitar 3 produk. Masak, 27, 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 banyak. Pilihlah satu lepas tu agak. Tahun ni. Akak rasa tak perubahan harga sebelum puasa dengan time puasa sekarang? Kalau sebelum puasa dengan sekarang ni dia kurang je. Kalau nak kata tahun lepas dan tahun ni tu biasa lah. Setelah kalau nak beli barang ni, akan ada suruh dia ke mana-mana kedai lain tak? Macam banding dengan harga dia? Ada juga. Tapi nak kedai runcit biasa lah. Kedai runcit biasa, dia cuma mahal sikit, betul? Kenapa akan pilih kedai ni? Sebab dia jimat lagi. Sebab dia semua barang ada. Contoh macam minyak masak tu RM27 lebih. Kalau contoh botol ni dia volume dia ditingkatkan, maksudnya lebih besar, so harga pun lebih tinggi. Atau kan still prefer nak beli tak? Maksudnya macam ni, kalau dia besar, kuantiti dia lagi banyak, harga pun naik. Kau tak perlu beli lah. Kalau macam minyak masak ni dia asap sekali. Minyak masak tu dia untuk kalau besar ke kecil ni. Tapi sebenarnya dia kena sekarang ni dia banyak pack lah. Kilo tu. Kilo tu dia banyak. Kita banyak pilihan. Faham. Okay. Kalau contoh lah, kalau saya konsep ni, harga dia meningkat. Maka akan meningkat sini ke kedai lain? Kena compare dengan tempat lain juga. Kena compare lah. Kalau kata meningkat, tempat lain pun meningkat. Akak tak rasa kalau ekosistem meningkat, tempat lain tak meningkat. Tapi kalau kata ekosistem, semua tempat meningkat tapi ekosistem still dalam okey lagi, tak prefer ekosistem lah. Apa perasaan akak bila nampak satu produk tu harga dia meningkat? Macam kecewa ke? Marah ke? Tak suka. Lalu cucu. Ni lah, kita nampak lah yang kadang bila agak fikir pasal ekonomi ke apa, tak tahulah sekarang betul ke semua barang ni naik ekonomi ke, ataupun memang ada certain-certain barang ni dibongka tu buatkan barang harga dia tu naik tu. Tapi kalau barang asas ni naik, so dia akan efek macam makan, dia akan efek sebenarnya. Sekarang ni, kalau akak, dia dah tak fikir kualiti tu. Tak fikir ke harga. Harga betul. Kalau minyak masak ni, dia banyak jenis. Banyak jenis. Brand pun tak kisah. Yang putih, paling murah. Betul. Kalau aku pun sama. Kesudahan ni pada akak lah. Kalau orang lain tak tahu. Kesudahan ni masak. Okey, contoh. Kalau harga minyak masak ni, ada satu RM27.99. Lagi satu tu RM28. Macam tadi lah, tak kira-kira boleh berubah. Yang paling tak kisahlah walaupun satu. Okay. Itu je lah. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak.
Okay, ni kalian penting kan? Okay, ni kan. Kita ni ke housework or working? Working. Ini kini ke enna ini produk bagi ke ஒரு மூணு சொல்ல முடியுமா என்ன சொல்லுங்க rice rice fish vegetables vegetables nuts நிறைய வாங்கி அதுல என்ன சொன்னே மூணு product உங்களுக்கு அந்த ஹர்ப் ஞாபகம் இருக்கு rice ஓகே இது ஒரு மூணு சொல்லிட்டா உங்க அதோட price சொல்லுங்க fish 1495 ஓகே அக்யூரேட் இல்ல நீங்க எது ஞாபகம் வரலன்னு சொல்லுங்க. ஐயோ என்னோட குயிட் இல்ல. சரி ஓகே. ரைஸ் 30.2. டொமேட்டோ 5.49. ஓகே. என்ன வேணும்? என்ன வேணும்? ஏதோ ஒரு பாஸ் சொல்லிட்டுமா? என்ன செ நீங்க என்ன சொல்லுதுன்னு அது எவ்வளவு இருக்கும்னு சொல்லுங்க. ஒரு மசாலா ஒரு இப்போ வந்து உங்களுக்கு தெரியும் தானே புலன் ரமதான் ஓகே நாங்கள போஸ் இருக்கிறோனே ரமதான் பேர் என்ன ரம்சான் ரம்சான் ஓகே ஓகே சரி இதுக்கு ரம்சான் முன்னாடியும் இப்போயும் ப்ரைஸ் எனக்கு இறங்கியிருக்கா இல்லை உங்களுக்கு என்னச்சும் அது சேஞ்ச் தெரியுதா சேஞ்ச் தெரியலையே சேமாக தான் இருக்கு இல்லை கொஞ்சம் வெஜிடபிள்ஸ்லாம் ரேட் கம்மியாக தான் இருக்கும் கொஞ்சம் இறங்கி கொஞ்சம் இறங்கியிருக்கு நீங்கள் வாங்கும்போது வேறு என்னச்சும் போய் கடையில் இது ப்ரைஸ் இன்னும் கம்மியாக இருக்குது அதான் நம்ம இங்கே வாங்கலாம் அந்த மாதிரி கம்பேர் பண்ணியிருக்கீங்களா இல்லை சும்மா இங்கே வந்துட்டு வாங்கணும் மற்ற பக்கத்தை விட இங்கே கம்மியாக தான் இருக்குது ஓ நீங்கள் கம்பேர் பண்ணுறீங்களா அப்படி எது எது கூட கம்பேர் பண்ணுவீங்க எங்கள் பக்கத்தில் ரெண்டு கடை இருக்குது பேர்லாம் போக ஓகே எது நாங்கள் இங்கே இங்கே ஃபீலே பண்ணீங்க சூஸ் பண்ணீங்க இங்கே எல்லாமே ஓகேவா இருக்குது நமக்கு தேவையான எல்லாம் அனைத்தும் எல்லாம் ஒரே இடத்துல இருக்கு ஸோ நம்ம நல்லா ஷோட்டிங் இப்போ ஃபார் எக்ஸாம்பிள் இது வந்து 250 சொன்னீங்க இப்போ திட்டின்னு இதே மாதிரி பெரிய பேக்கேஜ் ஆக்கிட்டு ப்ரைஸும் இன்க்ரீஸ் ஆயிடுச்சு அது நீங்கள் இன்னும் ஸ்டீல் வாங்குவீங்களா இல்லை இல்லை வேண்டாம் நான் வேணால் இந்த மாதிரி இதுவே வாங்குவேன் அதுவும் வாங்குவேன் நான் ரெண்டையும் கம்பேர் பண்ணி பார்ப்பேன் எனக்கு பார்க்குறப்ப அது இதை விட அது கம்மியாக தான் இருக்கும் அதனால ஓகே ஓகே இப்போ நீங்கள் நீங்கள் ப்ரோடக்ட் வாங்கும்போது எது நீங்கள் ஒன்றாவது சூஸ் பண்ணீங்க அதோட குவாலிட்டியாக இல்லை அதோட ப்ரைஸா எது நீங்கள் முதல் பார்ப்பீங்க குவாலிட்டியும் பார்ப்பேன் குவாலிட்டியும் பார்ப்பீங்க ப்ரைஸையும் பார்ப்பீங்க இப்போ ஃபார் எக்ஸாம்பிள் இது வந்து 299 அதோட ப்ரைஸ் இதே மாதிரி இன்னொரு கடையில் நீங்கள் பார்க்குறீங்க 3 மில்லி ஸோ இப்படி எது சூஸ் பண்ணீங்க 299 வளர்ப்பு ஆக்சுவலி சேம் தான் அது 3 மில்லி இது 3 மில்லி ஆனால் அந்த 99 வந்து உங்களுக்கு அது வந்து இன்னும் குறவாக தெரியுது அந்த 993 அப்படிங்கிறப்ப அது ரொம்ப டிஃப்ரெண்ட் தெரியாது ஸோ எது வேணாலும் ஓகே தான் ஓகே அவ்வளோ தான் தேங்க்யூ Thank you.
mampu. Ini negara mampu itu negara-negara yang kota yang ada di beberapa kota itu. Baru harga lah. Okay. For example,
telur dekat sini awak beli RM19.99. But another kedai RM20. Mana you prefer? Sebenarnya beza 1 sen je. So you rasa 99 tu affect lah your mind untuk I rasa lebih kurang lah sebab dia memang yang 1 sen yang tipu kamu untuk beli. So nampak beli macam cheap lah. Tapi kalau macam biasa lah, kita akan tengok kalau yang dekat kita punya rumah, kita tak payah jalan beli jauh-jauh macam tu, susah senang lah. Okay. Tu je lah soalan dia. Thank you eh. Sama-sama. Nah, satu gambar boleh. Sekarang kan bulan puasa. Sebelum bulan puasa dengan sekarang ni, akak rasa ada perubahan harga tak? Meningkat ke menurun ke still sama je? Apa je? Sama je. Sebelum akak datang beli kat Ikon Safe, ada tak survey kat mana-mana kedai? Ada dengan akak banyak sendiri. Sebab? Dia lagi murah lah. Lagi murah. Banding daripada tempat lain. Lepas tu, sebelum akak beli produk tu, akak akan mengutamakan harga dia dulu ke ataupun dia punya kualiti dulu? Kualiti memang contohlah kan macam tisu tadi akak beli. Sekarang packaging dia dah berubah. Dia macam jadikan lagi besar. Tapi harga pun meningkat. Akak akan still beli ke atau pilih tempat lain? Bukan pilih tempat lain, tetap lah. Pilih tempat yang sama. Kat sini juga beli juga yang kuantiti besar tu lah. Kalau harga meningkat, apa perasaan akak? Dia macam marah ke atau go on ke? Marah juga. Marah. Contoh ni lah kicap tadi sebotol RM3 kat sini lah. RM3.99. Tapi kat kedai lain RM4. So akak rasa ada beza tak RM99 ni dengan RM4? Beza. Walaupun dia satu sen, walaupun akak bayar dia bagi bagi tu. RM3.99. Oh, RM3.99. So akak rasa beza tak satu sen tu? Dia akan influence lah kamu punya main. Macam betul-betul produk tu sebelah-sebelah. So akak akan pilih mana satu? Mesti RM99 tu kan? Okay. Tu je lah soalan dia. Terima kasih.
suami pikir, suami kerja, suami kerja driver lori. Okay, driver lori. Boleh tak akak nyatakan tiga produk yang akak beli hari ini berserta dengan harga dia? Jangan tanya sikit yang akak ingat. Okay. Ayam, hari ni akak beli ayam. Ayam RM17.80. RM17.80. Ya, lepas tu beli kurma RM8.90. Kurma RM8.90. Yang beli dalam RM13.50. Wah, aku tu ingat ni. Ya, betul. Okay. Sekarang bulan puasa. Sebelum akak, time akak beli sebelum puasa dengan sekarang, ada perbezaan harga tak? Macam dia menurun ke, meningkat ke, still sama? Biasa akak belanja dekat malas nak datang ke sini, biasa pergi kedai biasa tu mahal sikit lah. Kalau dekat sini agak murah sikit lah. So, rasa time puasa harga lebih murah? Haa, dekat sini. Okey. Sebelum akak datang beli sini, ada survey mana-mana kedai tak? Tak ada. Dia duduk mata bisnes ni. Okay. Kenapa pilih konsep? Sebab dia dekat dengan rumah, malas tak pergi jauh. Okay. Harga pun okey lah. Contohnya lah kan, macam tadi akak kata mana-mana lah. Contohlah sosis ni kan. Kan dia punya packaging memang semua kedai sama je kan. Tiba-tiba kalau kita tingkatkan saiz packaging tu dan kuantiti dia pun banyak, harga pun meningkat, akak akan still beli tak? Kalau tingkat maksudnya bertambah tu, maybe. Okay, lagi satu, macam sosis ni akak beli berapa tadi? Berapa ringgit? RM2.95. Okey, sekarang kau tengok kat kedai lain, harga dia RM3. Aku rasa ni still lagi murah lah. Mesti murah lah, tapi kalau saja nak beli tu, baik pergi dekat kedai sini lah. RM2 je kan? Aku rasa RM99 dengan nombor bulat. Contohnya RM2.99 dengan RM3. Beza tak? Tak ada beza sangat. Memang still sama je kan? Tapi aku rasa contohlah, sekarang ni sosis ni ada dua kan? Satu harga dia RM2.99, lagi satu RM3. Kek ekonsif tu kak? Dia pun, apa ni? Dia letak sebelah-sebelah. So, akak lebih prefer yang mana? Lebih murah lah. Memang siap, walaupun sebenarnya akak bayar RM3. Yang tu pun sama juga. Tapi akak akan beli yang RM99 juga. Tengok pada biasanya akak kalau macam lebih dalam RM5 tu, akak akan ambil. Akak-akak ambil. Maksudnya, kalau harga tu RM2.95 bagus dengan RM3, akak ambil sama je. Yang RM3 tu sama je. Itu je lah soalan. Lepas tu boleh tak nak ambil gambar untuk tiga yang akak suka? இன்னைக்கு நீங்க என்ன ஜாமான் வாங்கிருக்கீங்க ஒரு மூணு இது காமிக்க முடியுமா மூணு மட்டும் தான் ஏதாவது ஒண்ணு அப்புறம் அதோட பிரைஸ் ஆனா நீங்க ஞாபகம் யூ ரிமெம்பர் லா பிரைஸ் யங் நீங்க இது ஒண்ணு இது ஆயில் ஆயில் இன்னொன்று வந்து அப்புறம் இது பப்பியோட சாப்பாடு முடியுமா முடியும் முடியும் ஓகே ஒரு எவ்வளோ இருக்குன்னு சொல்லுங்க இது வந்து 25 இது
இது 2670 இதுக்கு முன்னாடி நீங்க வாங்குனது இப்போ வாங்குனதோ ப்ரைஸ் இன்க்ரீஸ் ஆயிருக்கா இல்ல சேமா தான் இருக்கீங்கன்னு நினைக்கிறீங்க ஏன்னா இப்ப வந்து புலன் போஸ்ட் ஓகே நீங்க இங்க வந்து வாங்க முன்னாடி வரும்போதே வேற எங்கேயாச்சும் கடையில் சர்வே பண்ணிங்களா மச்சான் அங்க இன்னும் எங்கே கம்பேர் பண்ணியிருக்கீங்க 99 ஸோ எதனால இங்கே நீங்கள் சூஸ் பண்ணீங்க இங்கே வாங்கணுன்னு இங்கே கொஞ்சம் ஓகே தான் விலை கொஞ்சம் நம்மளோட இதுக்கு வந்து பட்ஜெட்டுக்கு வந்து ஓகேவாக இருக்கும் இப்போ ஃபார் எக்ஸாம்பிள் விலை இன்க்ரீஸ் ஆச்சுன்னா நீங்கள் ஸ்டீல் இங்கே தான் வாங்குவீங்களா இல்லை வேற எங்கேயாச்சும் Boleh tak nyatakan tiga produk yang awak ada beli hari ni? Mana-mana je lah awak pilih tiga. Lepas tu bagi tahu harga yang awak ingat. Tanpa tengok resit lah. Mana-mana je. Macam anggaran lah yang awak dapat ingat. Oh, tadi beli mushroom. Mushroom tu, okey. Dia bukan mushroom dalam tin. Oh, mushroom dalam tin. RM7. RM7. Lepas tu lagi dua? Apa tadi mah? Mushroom yang ni. Ni mushroom apa? Tak lah. Ni mushroom apa? Ni sini setengah. Sini setengah. Okay, lagi satu. Ha. Chicken slice. Chicken slice tu berapa? Tu tadi RM6.50. Okay. Ingat betul tu setengah-setengah ni eh. Bagus ni. Okay. Sekarang kan bulan puasa, notice tak perubahan harga sebelum puasa dengan sekarang? Rasanya dia menurun ke, sama je ke? Aku kena tanya tu. Sekarang kan bulan puasa ni kan, aku rasa sebelum dan selepas bulan puasa ni, ada perbezaan harga tak? Ke dia macam sama je? Rasa sama je kot. Sama tak je. Ada perbezaan pun. Sebelum datang beli dekat Aircon Safe ni, ada tak buat survey dekat mana-mana kedai dulu? Tak pernah. Sini yang terdekat biasa memang datang sini je lah. Terdekat lepas tu harga pun okey lah. Ya. Yeah. Okay. Kalau Acik nak beli barang tu, Acik utamakan harga ke kualiti? Dua-dua. Memang dua-dua lah? Ya. Yeah. Okay. Harga, kualiti dan kuantiti. Okay. kenapa pilih tempat ni? Sebab tempat yang dekat lah. Dekat lah. Dekat lah. Contoh kalau harga mushroom tadi, kalau meningkat, Acik akan still beli lagi tak kat sini ke pilih tempat lain? Rasa beli kat sini je kot sebab kalau kita nak pergi tempat lain dah kos minyak lagi. Lepas tu area sini jam tau. Memang apa-apa beli kat sini lah. Apa-apa sini dekat lah. Okay,
Terima kasih. Terima kasih, tak boleh tak nak ambil.